Begitu pula dalam menetapkan keutamaan dan kedudukan para sahabat memerlukan pengetahuan tentang hakikat keimanan dan ketakwaan mereka. Nah, hakikat keimanan dan ketakwaan mereka kita nak kena tahu. Cuma ada kata di sini, jika hakikat permasalahan ni tak tak boleh ataupun tak bisa diketahui sebagaimana adanya, contoh hal hati ni siapa boleh tahu. Okay. Kecuali dari Allah Ta'ala yang mengetahui rasa dan hati, hati dan perbezaan dalam keimanan dan ketakwaan sebagaimana firman Allah ha wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun dalam surah taghabun ni dan dia yang mengetahui apa yang dirahsiakan dan apa yang kamu nyatakan hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja tahu okey benda dalam hati ha? tapi zahir sahabat nabi semua tak ada masalah kita terima semua okey Cuma peringan ke bawah ni dia kata apa? Oleh kerana itu dalam permasalahan di atas generasi terdahulu dari umat ini mereka mengikuti nas-nas Quran dan sunnah dan tidak meninggalkannya demi yang lain. Maka dengan demikian mereka selamat dengan kurnia taufik dari Allah dari penyimpangan yang terjadi dalam hal ini. Dan yang terjerumus ke dalamnya adalah golongan-golongan yang sesat. Okay. Muka 25. Berikut adalah penjelasan tentang tingkatan keutamaan para sahabat menurut sunnah wal jamaah yang berdasarkan nas-nas Quran dan sunnah sahabat yang mulia secara mutlak adalah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Umar Al-Khattab, kemudian Uthman bin Affan, kemudian Ali bin Abi Talib. Semoga Allah meridai mereka semua. Radiyallahu anhu ajma'in. Ini mulia mutlak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu nombor satu. Saya ginas bagi lagi. Seterusnya yang kedua, mereka setelah itu sisa, maknanya selepas muka sisa-sisa kita ni, bahasa Indonesia ni kan, Maknanya selepas itu adalah mereka yang terdiri daripada kalangan ahli syura. Ahli syura ni siapa dia? Ahli syura ni iaitu mereka yang diwasiatkan dan dipilih oleh Umar Al-Khattab radhiyallahu an untuk memilih khalifah setelah peninggalan Umar. Sebab apa? Sebab ahli syura yang Umar pilih ni adalah yang terbaik daripada kalangan seluruh sahabat Nabi yang tidak diingkari oleh seorang pun. Maknanya semua sahabat-sahabat ni di zaman Umar Al-Khattab nak Umar pilih depa ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian semua kata oh depa ni okey apa depa kata kita terima depa ni ahli syura mereka ni dua orang mereka ni dia enam orang sebab dia Uthman bin Affan Adi bin Abi Talib Zubair bin Awam kita empat tu Abu Abdul Rahman bin Auf Sa'ad bin Abi Waqqas dan Talha ibn Ubaidillah Talha ibn Ubaidillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian depa ni enam orang ahli syura jadi kalau termasuk dah tadi ni, dah berapa orang dah ni? Abu Bakar, Umar, okey, Uthman, Ali, Zubair bin Awam, ha? Abdul Rahman bin Auf, Sa'd bin Waqqas, Talhah bin Zubair, lapan orang. Mula lapan orang. Okey, tuan-tuan Kemudian 10 orang yang dijamin masuk syurga. Tuan-tuan puan-puan Khalifah empat tadi ni yang dijamin masuk syurga ni, khalifah empat ahli syurah dan ditambah dengan Abu Ubaidah Amir ibn Al-Jarrah dan juga Sa'id ibn Zaid. Ini sepuluh yang dijanjikan syurga. Okey. Kemudian yang menyaksikan perang badar dari kalangan muhajirin. Kemudian yang menyaksikan perang badar dari kalangan ansar. Kemudian yang berhijrah sebelum al-fatih. Sebelum pembukaan kota Mekah, perjanjian Hudaybiyah dan yang ikut berperang mereka lebih tinggi darjatnya dari yang menafkahkan hartanya dan dan ikut berperang setelah itu Ni kedudukan ni siapa yang pergi perang dia, akan lebih mulia daripada orang yang hanya hentak infak kata dia Ni susunan kemuliaan ni okay. dan masing-masing telah Allah janjikan kebaikan dan pahala baginya kemudian dia pergi satu-satu Adapun pengutamaan ahli sunnah terhadap Abu Bakar dan Umar berdasarkan hadis Nabi SAW apa kata Nabi iqtadu iqtadau bil min ba'di Abi Bakr wa Umar. Nah, hadis diriwayatkan oleh Al Imam Tirmizi. Maksudnya, ikutilah dua orang yang hidup sesudahku iaitu Abu Bakar dan Umar. Jadi, very clear statement. Nabi tak kata Abu Bakar khalifah ke tak, tapi Nabi kita suruh ikut menggambarkan kemuliaan mereka berdua yang mendahulukan pihak yang lain. Ha? Huh? Dan kemudian Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita ha? uh, buka muka surat yang ke-27 hadis bawah tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ha? Inna min am inna min amanna an-nas 'alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar. Walau kuntu muttakhidan khalidan ghaira rabbi latakhadtu Abu Bakar. Walakinna ukhuwat al-Islam wa mawaddatihi la yabqayanna fil masjid baba illa shadda illa baba Abi Bakr. Sesungguhnya orang yang paling terpercaya bagiku dalam persahabatan dan harta adalah Abu Bakar. Seandainya aku mengambilnya sebagai seorang khalil. Khalil ni tahap kecintaan yang paling tinggi. Lebih tinggi daripada Habib ni. Ha. Tak, ada, tunggu. Kita buat nama Khalil lepas kan? ni. Khalil. Ha Khalil Khalil juga Khalil la Wahabi. Tak <tiklah>, la <tiklah>, Cari pasal. Tuan-tuan. Selain Allah Maknanya, maknanya andai seandainya aku mengambil seorang khalil selain Allah Allah lainlah Allah buat lain. Maknanya selain daripada tu kalau kalau aku diberikan peluang untuk pilih ni maka sudah tentu akan aku akan mengambil Abu Bakar. Akan tetapi hanya persaudaraan dan kasih yang di dalam Islam. Jangan dibiarkan ada di dalam masjid Masjid Nabawi satu pintu pun kecuali ditutup pintu Abu Bakar. Ha? Maknanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia nak abang kat sini, ha? Uh, ha? di masjid ni, masjid ni pintu yang dibuka ha? adalah hanya pintu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Untuk para sahabat Nabi masuk melalui pintu tersebut. Itu Abu Bakar. Jadi betapa kasih dan sayang Nabi ha? kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ha? La yabqayanna fil masjid baba illa shadda illa baba Abi Bakr. Maknanya tidak ada terbaki satu pintu pun dalam masjid kecuali ditutup kecuali pintu Abu Bakar As-Siddiq. Maknanya satu keistimewaan yang Nabi SAW berikan kepada dia hasil ukhuwah persahabatan dia mana semua orang pakat masuk melalui pintu? Abu Bakar. Pintu Abu Bakar Al-Siddiq RA. Tuan-tuan dan perempuan sila. Okey. Ini oh, hadis saya Bukhari Ini pintu pun maknanya Nabi bercakap. Soal betapa kasih sayang Nabi kepada dia. Okey. Menggambarkan kedudukan dia. Bukasot 28. Adapun keutamaan Abu Bakrin kemudian Umar, kemudian Osman, Imam Ahmad berkata, orang yang terbaik di kalangan umat ini sesudah Nabi adalah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Umar Al-Khattab, kemudian Uthman bin Affan. Kita mendahulukan mereka bertiga sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat. Mereka tidak berselisih pendapat dalam hal itu dan kita berpendapat sesuai dengan hadis Ibn Umar iaitu kami mengatakan sedang Rasulullah SAW masih hidup dan para sahabatnya masih banyak Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Osman, kemudian kami diam sebut Ali lagi bukan kata Ali tu tak ada ...saya ge, baru ada. Ha. Kemudian dia kata Ali ibnu al-Madi ni, doktor guru Imam bukhari juga berkata, dan orang yang terbaik dari kalangan umat ini sesudah nabinya adalah Abu Bakar as-Siddiq kemudian Umar kemudian Uthman bin Affan. Kita mendahulukan mereka bertiga sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat dan mereka tidak berselisih pendapat dalam hal itu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ha. Kemudian kita buka muka surat yang ke-29. Dahulu sebahagian uh, pendengar atas tu, dahulu sebahagian ahli sunnah wal jamaah ada yang mendahulukan dan mengutamakan Ali kita daripada Uthman. Lalu majoriti ahli sunnah wal jamaah mengkritik, menyalahkan mereka dan mengingkari mereka. Akan tetapi hal tersebut tak menjadikan mereka sebagai ahli bid'ah. Ah. Dia tak jadi ahli bid'ah ah lagi lah. Dia tak angkat Ali lebih daripada Uthman sikit. Nah, namun sepakat ahli sunnah wal jamaah, Uthman lebih tinggi kedudukannya daripada Ali bin Abi Talib dari sudut ranking. Ha? Dan kemudian dikatakan di sini, daripada kita baca perenggan yang uh, uh, bawah sikit daripada itu. Okay. Perenggan yang kedua, yang ketiga. Dari Bakar bin Muhammad, dari bapaknya, dari Abu Amdillah. Ia bertanya kepada beliau, ini Imam Ahmad. Tentang orang yang mengatakan Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Ali, kemudian Osman. Maka Imam Ahmad menjawab, perkataan ini pendapat saya tidak, suka, saya tidak sukai. Saya bertanya lagi, apakah ia dihukumi sebagai ahli bidah? Ah? Imam Ahmad kata, saya tak suka melabelkan pelakunya sebagai ahli bidah ah yang besar. Maknanya bukan kata satu salah yang sangat besar kalau angkat Osman lebih tinggi sikit daripada Ali. Tapi eh, angkat Ali lebih tinggi sikit daripada Osman. Tapi majoriti ahli sunnah wal jamaah tidak menyatakan sedemikian. Abu Bakar dan Umar ni jelas dah memang dah ada nas-nas tentang kedudukan mereka. Tapi Osman dan Ali ni ada orang kata Ali tinggi sikit ada ni. Yang tu tak ada masalah. Tapi kita berbalik kepada jumhur majoriti ahli sunnah. Osman lebih tinggi daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Okey. Itu adalah umat sekian. Dan peringkatan yang bawah tu, maka pendapat yang kuat menurut ahli sunnah dalam permasalahan ini adalah mendahulukan Osman daripada Ali. Kerana para sahabat telah mendahulukan beliau dalam, dalam khilafah dan juga berdasarkan perkataan Ibnu Mas'ud tak tala Uthman diangkat sebagai khilafah, khilafah ataupun khalifah kita telah mengangkat amir yakni khalifah yang terbaik yang masih tinggal dan kita tidak akan mengabaikannya maknanya kita telah mengangkat uh, sebagai amir khalifah yakni orang yang terbaik yang masih tinggal maknanya ketika itu Umar Uthman paling terbaik bukan Ali tak baik Uthman terbaik ketika itu jadi ini statement daripada siapa? Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Clear? Clear noh? So kedudukan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali very clear. Muka surat 31. Perenggan yang kedua. Adapun landasan ahli sunnah terhadap keutamaan baki lagi daripada kalangan ahli syura. Ahli syura siapa tadi. Zubair bin Awam, Abdul Rahman bin Auf. Siapa lagi. Ha? Talhah bin Ubaidillah. Lagi? Lagi Zubair bin Awad, sebut dah tadi. Lagi lagi? Abdul Rahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqas. Dan dua orang, Osman dan juga Ali. Ahli syura ni dilantik zaman siapa? Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Sebab apa? Sebab Abu Bakar dia memilih pemimpin melalui perlantikan terus istikhlaf Ha? Dia lantik terus, dia tunjuk. Umar, engkau jadi pemimpin. Tapi melihat zaman Umar, Umar tak mau. Umar pilih golongan yang disepakati oleh para sahabat Nabi yang lain. Mereka ni orang yang terbaik dari kalangan sahabat Nabi. Sepakat. Ha, jadi, tuan-tuan dan -tuan umar sekejap. Jadi dia kata di sini, ada pun landasan ahli sunnah terhadap keutamaan ahli syura ni, setelah khulafah ar-rasyidin adalah kerana Umar telah beristihak memilih yang terbaik tak tala penentuan mereka. Yang nak pilih pemimpin ni dan tidak ada seorang pun yang menentang menyelisihi beliau dari kalangan sahabat maka hal ini bagaikan ijma' atas keutamaan mereka pasal tak ada orang tentang kredibiliti depa seorang pun tak ada semua sepakat setuju depa ha Zubair uh, Uthman Uthman bin Affan Ali bin Abi Talib dari syuruh depa ni dah dua termasuk di kalangan khulafa ar-rasyidin baki lagi ha Zubair bin Awam Abdurrahman bin Auf Sa'ad bin Abi Waqqas Talhah bin Ubaidillah tuan-tuan mereka ni sepakat tidak ada orang tolak tentang kehebatan mereka dan pandangan-pandangan mereka diterima. Tuan-tuan, ijma. Okey. Kemudian Syekhul Islam Ibn Taimiyah berkata, Umar Al-Khattab adalah seorang imam, ia berhak memilih khalifah yang terbaik. Ia melihat bahawa keenam orang tersebut ahli syura lebih berhak daripada yang lain dan hal itu sebagaimana ia lihat kerana sesungguhnya tidak ada seorang pun yang mengatakan bahawa yang lain lebih berhak daripada mereka dia tuntutan apa beliau juga berkata tidak diragukan lagi bahawa enam orang Tak taktallar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal sedang beliau telah redha kepadanya mereka adalah yang dipilih oleh Umar yang tidak ada seorang pun lebih utama daripada mereka lepas habis ahli syura baru pi yang ke bawah tu tentang 10 yang dijanjikan syurga 10 yang dijanjikan syurga ni siapa dia ya, khulafa ar-rasidin 4 orang tambah ahli syura lagi 4 orang Okey jadi 8 orang. Tambah lagi. Apa orang tadi? Abu Ubaidah, Abu Ubaidah, Amir ibn al-Jarrah dan Sa'id ibn Zaid. Tuan-tuan dah penuh sekalian. Jadi cukup 10 mubashirin bil jannah. 10 orang ini dijanjikan syurga. Okey, bukan kata yang Ali tak ada cecungga. Muawiyah ada, tu semua semua tu ada. Satgi dia spesifikkan lagi. Sekejap dia pergi pula kepada golongan-golongan yang secara individu dia ditawarkan syurga. Ukasyah. Ha, Semua-semua ni. Hak yang secara spesifik nama mereka di atas muka bumi terus disebut. Ahli syurga. Ha, Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Kemudian. Adapun landasan Ahli Surah terhadap keutamaan 10 orang yang dijamin masuk syurga setelah khulafah Ar-Rashidin dan Ahli syura adalah Nabi pernah menjaminkan mereka masuk syurga dan menyebut nama-nama mereka, maka hal ini telah menjelaskan keutamaan mereka atas yang lain. Pasal Nabi pernah sebut, Asyaratu Mubashir Jannah, 10 orang yang dijanjikan syurga. Nabi sebut langsung nama-nama mereka. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, kemudian disebut lagi perenggan yang ketiga, yang ketiga, atas tu Imam Muzani, bawah tu Ibnu Battah, yang ketiga tu, Adapun pengutamaan mereka ahli sunnah terhadap ahli badar. Lepas tu baru ahli badar yang ikut perang badar. Perang badar ni Nabi kata apa dalam Sahih Bukhari? Nabi kata apa? Ha. Ghufira lahu ma taqaddama min wa ma ta'akhkhar, diampunkan dosanya yang telah lalu <tuh> dan akan datang. Lepas tu kisah sahabat Nabi yang mana tuan-tuan dan puan sekalian dia tak pergi perang. Apa kata Nabi tentang dia? ha? seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu bukan minta maaf bukan yang tak pi perang dia pi memaklumkan kepada keluarga dia di Mekah bahawa sebenarnya Nabi nak serang Mekah pembukaan kota Mekah pasal dia di ada beradik dia pi maklumkan disampaikan berita tersebut turun wahyu Allah Subhanahu wa taala maklumkan ha? tentang hal tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi panggil dia para sahabat kira pengkhianatlah Oh ni hang ni khianat tapi tuan-tuan fitrah manusia. Keluarga aku di sana walaupun bukan Islam lagi, Nabi dah nak pi buka kota Mekah, aku habaq kat dia. Bukan dia nak khianat Nabi ke apa ke dia pasal dia sayang keluarga dia. Dia rasa ish. Tak apalah walaupun aku dah kita dah pi berpisah dan sebagainya tapi masih lagi still ada perasaan keluarga. Tentu nak ulah tapi apa kata Nabi? Jangan. Dia ni terlibat dalam peperangan. Padar. Bila terlibat dalam perangan badar, Nabi sebut kehebatan, kelebihan orang yang terlibat dalam perangan badar, diampunkan dosa dia yang telah lalu dan akan datang. Sebab tu hebat. Sebab tu golongan ansar ni, orang kata apa gila-gila nak terlibat dalam perangan uhud ni. Nak perang sungguh-sungguh. Sebab tu golongan ansar ni, dia punya cadangan dia dalam perangan uhud tu, dia garang. Dia cadangkan supaya perang di luar bandar Madinah. Jangan perang dalam. Nabi cadang dalam. Nabi kata dalam-dalam ni kita tahu. Nabi dia pun kata tak boleh, dalam ni kita tak fokus. Logiknya macam itulah. Pasal apa? Sebab itu kot. Anak pinak ada tanam tanaman tu ada rumah takut rosak yang tu. Oh, ah, tak boleh fokus. Luar-luar sungguh-sungguh lupa habis semua. Tuan-tuan dan puan sekalian. mana maknanya ini ala ansar. Pasal apa? Pasal nak capai kelebihan mereka yang terlibat dalam peperangan badar. Okay? Tuan-tuan dan puan sekalian. Kemudian dia kata, ada pun keutamaan mereka ahli sunnah terhadap ahli badar yang ikut perangan badar setelah mereka yang disebutkan di atas berdasarkan keumuman dalil yang menjelaskan keutamaan mereka sebagaimana yang masyhur dalam kitab-kitab hadis. Lepas tu yang bawah sekali tu adapun keutamaan ahli sunnah terhadap mereka yang masuk Islam sebelum al-Fath. Yang ni sebelum pembukaan perjanjian Hudaybiyah atas yang uh, masuk Islam sesudah itu. Maknanya orang yang masuk Islam sebelum pembukaan kota Mekah lebih diutamakan daripada orang yang masuk Islam selepas daripada pembukaan kota Mekah. Selepas perjanjian Hudaybiyah. Okey. Berdasarkan firman Allah, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Ulaiika a'zamu darajatan min alladziina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullu husna. Tidak sama di antara kamu orang yang menafkahkan hartanya dan berperang sebelum fath sebelum perjanjian Hudaybiyah. Mereka lebih tinggi darjatnya daripada orang-orang yang menafkahkan hartanya dan berperang sesudah itu. Allah menjanjikan kepada masing-masing mereka balasan dengan jalan yang lebih baik. Nampak? Dia angkat tinggi kedudukan orang yang terlibat dalam peperangan ataupun terlibat dalam peperangan dan infakkan kata mereka sebelum perjanjian Hudaybiyah dan satu lagi selepas perjanjian Hudaybiyah. Ya lah? No? Okey, kemudian sesudah itu dalam tingkat keutamaan baru seluruh sahabat mereka lebih mulia dan utama dari orang-orang yang datang sesudah mereka secara mutlak umumnya depa semua mulia daripada orang yang datang mereka secara mutlak maknanya kita nak bandingkan dengan depa depa lebih mulia daripada kita dan kemudian secara khususnya individu-individu yang disenaraikan nama-nama depa -nama yang dipuji perkataan-perkataan mereka tuan-tuan itu berdasarkan keutamaan secara spesifik okey wallahu a'lam kemudian buka muka surat 34 Habis ni eh? Buka pasal 34 tuan-tuan dan puan atas sekali tu Al Khalal meriwayatkan daripada Fudail bin Ja'far ya bahawasanya beliau bertanya kepada Imam Ahmad bagaimana pendapatmu tentang hadis Qabisa bin Abbad Ibn Simak Ibn As-Simak dari Sufyan Imam yang adil itu lima Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan Umar Abdul Aziz okay. Imam Ahmad menjawab ini adalah hadis yang batil iaitu yang diriwayatkan oleh Sufyan Kemudian mereka melanjutkan perkataannya. Seluruh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada seorang pun yang menandingi keutamaan mereka. Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ha, tidak ada seorang pun yang mendekati keutamaan dan kedudukan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, dia tak sebut ha, Muawiyah ibn Abi Sufyan. Dia pilih tak Umar Abdul, Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz ni siapa dia? dia. Tabi'in. Pasti pada tak pernah tak Muawiyah. Khalifah. Sebab tu Al-Khalal dalam riwayat yang lain dia meriwayatkan daripada Al-A'mash. Ah perenggan yang bawah tu, itu yang kedua. Bahawasanya disebut di hadapan beliau Umar Abdul Aziz dan keadilannya. Bukan kita tak bagus Umar Abdul Aziz, bagus. Tapi biar kita berbicara, berbicara, berdasarkan kedudukan mereka. Bagaimana dia kata kalau seandainya kalian bertemu Muawiyah mereka berkata, wahai Abu Muhammad, maksud mu -mu tentang Muawiyah ni pasal apa? Pasal lemah lembut dia ke? kata al-a'mash demi Allah bukan itu aku yang maksud bukan itu yang aku maksudkan akan tetapi keadilannya dia pun nak gambarkan seolah-olah seolah-olah apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian seolah-olah yang adil itu ha merujuk kepada siapa merujuk kepada Umar bin Abdul Aziz bukan Muawiyah jadi bila dia kata Muawiyah bagaimana dia kata Muawiyah ni dari dari segi sudut apa? Dari sifat yang bagaimana? Adakah dari sifat yang menggambarkan kelemah lembut dia? Dia kata tak. Sama seperti tadi. Hampa cakap pasal Umar Abdul Aziz, hampa cakap pasal keadilan. Pasal apa bila Hamba cakap pasal Muawiyah, Hamba tak cakap pasal keadilan dia? Nampak dia ni. Para ulama ni, para ulama ahli sunnah ni, macam mana dia dia ni Al-A'mash ni tokoh besar hadis ni. Al-A'mash Ha, tokoh besar hadis. Nama dia apa? Sulaiman Ibn Mihran Al-A'mash Dia ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dia ni buta tak nampak Tuan-tuan Dia ni buta tak nampak Dia Amash ni pasal dia buta akibat daripada Rabun Dan dia ni belanjing Belanjing siapa? Belanjing tak depan rumah dia ha? Supaya dia tahu siapa mai. Dan dia tahu kata ada orang mai. Pasti dia tak mahu orang mai mengganggu pengajian-pengajian dia, -pengajian. pengajian dia dia duduk belajar ke dia duduk baca ke dan sebagainya. Dia nak orang mai pada masanya. Ha? Dia nak orang mai pada pada waktunya. Pasti apa? Pasti dia sibuk mentelaah walaupun dia buta. Ini pakar hadis di zaman dia. Ha? Sulaiman ibn Mihran Al-A'mash. Jadi dia, dia dia kata dia maknanya dia ulama ahli sunnah ni dia Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, siapa-siapa yang nak bawa secara berlebihan nak angkat, bukan kata Umar Abdul Aziz tak bagus tau. Sangat bagus kita semua pun tahu. Tapi bila nak angkat dia level dia nak letak setaraf sebaris dengan khulafa ar-rasyidin yang lain, buang Muawiyah itu tak seimbang. Pasal nak angkat pitabiin letak sama dengan sahabat mana boleh kedudukan yang berbeza. Dua kedudukan yang berbeza. Kita ni pun, tuan-tuan dan perempuan sekalian. PIBG sekolah. Ha, PIBG sekolah tiba-tiba lantik anak salah seorang daripada AJK dalam PIBG sekolah. Hang level kita tengok ada budak kecil tu. Ha? Main mana ni? Eh, saya AJK je. Hang level lepas, hang budak-budak sekolah hampir mengaji. Kami nak urus masalah hang. Level itu tu tu kita biar faham lagu itulah apa tahu lagi mereka-mereka yang telah disebut secara nas kedudukan mereka wallahu a'lam